si Herlina si Pahutar MM. Nesaji Akbar Nur Ismail STM Sos MM. Dr. Suci MM. Dr. Diana Indah Lestari MM. Dr. Rika Jaya MM. Nini Nur Aini SPD MM. Maria Coretinau SEMM. Dr. Eko Sumarta Dilaga MM. Dr. Evifania Rizka MM. Sujadi MM. Jemi Angga Ruhiat SABMM. Abdul Khalus SSIMM. Dr. Ayu Alam Rinoto MM. Fajar Arga Asukra MM. Fani Agustina Hidayat SEMM. Panggita Tria Oktaviani SPDMM. Dr. Lestari Putri SKPA MM. Dr. Bob